Masa budak selalu ambil kuah mempelam orang dah handuk apa kau macam mana nak minta halal. Rasanya tuan dia dah mati pun. Ha, baik. Dia kata masa budak-budak dulu sebelum kerja TMB, dia selalu ambil buah pelam jiran. Nah, ha? Begini, buah pelam jiran, hak jiran. Bukan hak tanah, hak tuan pokok. Walaupun tanah hak orang lain. Faham lagi? Ha, dia tuan pokok lain, tuan tanah lain. Tapi biasanya tuan pokok, tuan tanah tu lah. Kalau buah jiran jatuh dalam pagar kita, kerana dahan dia lebih gini. Ni pagar, dahan dia gini. Buah bila tak jatuh, dia tak kenal tuan. Jarang buah dia konar itu jatuh. Faham? Ha, dia akan jatuh straight. Nah, ha, boleh tak kita ambil? Boleh? Boleh. Cuma haram makan. Haram makan. Berdosa. Nah, ha, jadi makan haram. Ingat eh? Buah jiran masuk dalam pagar kita, haram makan. Tapi harus ambil. Ambil dan pulangkan pada jiran. Ha. Ada orang dia pakai dah jatuh dalam tanah kita, jadi hak kita. Okey, lori TMB silap parking dalam tanahmu, jadi lorimu. Faham lagi? Mana boleh kira gitu? Masuklah tanahmu, hakmu. Oh, tak gamuk. Nak? Ha, wajib pulangkan balik. Khabar cian ni eh. Ni kita kutip tadi, boleh 27 teh buah pau. Ha. Ha, jatuh dalam tanah kita. Nah, ha, dalam Islam, sunat Cik Ani itu sedekah akan sedikit bagi kita yang mengutip. Cik Ani kata terima kasih banyaklah. Bang, ada ke pasal yang tongong gitu? Bang, kedekut nak mampu. Orang tu lo kutip jirang lah tu pulak, berilah separuh. Dah.